adapter. Adapter ni dia boleh ejah 3 1.5 watt, 3 watt, 4.5 watt sampai 12 watt. Lampu ni selalu 3 watt ataupun 6 watt, tapi kita pakai 3 watt, kita ejah dekat dengan 3 watt. Lepas tu kita test. Dia punya backlight ni dia main 10 biji lampu satu batang tu. Lepas tu kita potong menjadi macam ni. Kita potong bagi jadi macam ni. Lepas tu kan dia ada tu negatif positif tu. Kita kita gurih dia bagi dia punya negatif positif tu, dia bagi besar ni sebab apa? Kita nak solder bubuh wire. Kita akan tempel kat sini. Okey. Kita akan buang lampu tu dulu. Lampu lama ni, lampu hak lama ni kita akan buang, cuci. Lepas tu hak ni kita akan letak atas. Positif, negatif. Sini, sini kita akan gurih kat sini. Tu gurih kat sini.
Okey, hasil dia macam ni. Okey, ni hasil dia. Ha, kita connect macam ni. Hak ni lebih tahan lah daripada nak abu serika belah bawah, lepas tu nak buang dia punya lampu satu-satu, memang tu tak tahan. Pakai seminggu dua minggu jadi balik. Okey. Kita test dia tengok. Okey. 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 Nyala. Okey, sekian saja. Setakat tu lah.